Oh, jangan sampai dekat air ni eh. Nanti dia punya air tu terbuka, banjir. Oh, sini agak keras sikit lah. Hai, assalamualaikum guys. Tengok apa dia buat tu. Jom. Buat apa? Buat longkang. Buat longkang. Okay guys, Gaban dengan Cemboy ni baru sahaja balik solat fardu asar berjemaah di masjid. Kebetulan apa? Hujan lebat. Jadi balik-balik masjid tengok, wah, ada kolam lah guys kat sini kan. Terdetik pula tiba-tiba rasa nak buat konten. Kita nak korek ni. Nak korek apa? Beberapa longkang kat sini. Bagi air dia surut. Kalau tengok ni eh. So kita akan korek. Ada nyamuk pula. Kita akan korek sini, buat longkang. Kalau boleh nak kering dengan air ni. Macam guys. Ni kira macam challenge jugaklah eh. Mengawal excavator, mengorek kolam dan mengeringkan. Mengeringkan kolam ni lah sekarang cerita. Ni macam dia kata dia nak keringkan kolam tu. Macam? Macam keringkan kolam ke? Pandai ke? Pandai. Kamera. Okey, ngam sana. Ha? Okey. Boleh tengok cameraman kat sana. Okey guys, tak apa pun masa, jom. Kita tapi risau juga eh sebab excavator ni semenjak lumenjak ni dia kena air tu yang jadi hang. Jadi tak apalah, konten je pasal kita papah aje. Macam guys. So, excavator. Kita minta bantuan lori ni. Taruhkan GoPro kita sini. Jom guys. Okey, ngam. Jom, macam botek kucing ni. Bismillahirrahmanirrahim. Start your engine. Okay, sekarang ni kita buang rumput ni dulu sebab rumput ni akan mengganggu banyak lagi sebab rumput ni agak kuat juga. Kalau ada rumput ni, skibeter ni tak boleh gorek. Okay, ngam. Okay, bismillahirrahmanirrahim. So, Gaban rasa Gaban nak buat longkang kat sini dulu. Korek. Last kali baru kita buka dia punya empangan ni. Baru air tu jalan eh. Okay, jom. InsyaAllah. Cuba. Bro, cuba. Masuk dalam air. Kita masuk dalam air. Nampak tak? Papa, macam ni ke shovel? Macam tu lah, lebih kurang. Sona pula. Okay, nampak? Cameraman kita. So, kita korek longkang kat sini dulu. Jam. Sini sikit jam. Okay, ngam. Ui, ini best. Banyak guys. Salah. Cem, ini botek kucing ke botek cem ni? Botek kucing. Macam betul-betul lah. Papa. Papa, kali cengkori. Ayam cem ke sini. Jangan sampai dekat air ni eh. Nanti dia punya air tu terbuka, banjir. Sini agak keras sikit lah. Macam betul-betul lah eh. Macam profesional. Bajet. Korekkan sikit. Sini agak keras sikit lah. So rasanya sini kalau buka ni dah boleh masuk air ni. Okay, masuk.
Ush, tak larat dia korek. Ada rumput, patutlah. Kalau ada akar-akar ni, dia agak tak kuat lah. Kalau pasir lembut tu lah, sebetul ni. Ini guys, betul-betul. Alright. So, sini nampak cun. Okay, turut sini lah. Ini best. Dah habis minyak. Habis minyak? Eskimeter ni habis minyak. Benda tu buat. Okay guys, kat sini longkang ni dah cantik, dah cun. Mesti air laju punya ni. So, Cem, Papa nak buka dah longkang ni. Cem, ha? Buka tak? Apa? Air nak lalu sini nanti. Okey. Sabar ni nak buka ni. Kurik sini sikit. Best. Hebat tak, Cem, Papa? Hebat. Man. Tapi macam tak buat longkang je tu. Eh, longkang ni. Macam bukan longkang je. Longkang. Macam beho. Nampak ni. Kalau Papa buka ni. Papa, saya nak dump truck tu, Papa. Saya nak dump truck. Okay guys, kita try buka sikit. Papa, saya nak dump truck, Papa. Papa, saya nak dump truck. Air dah jalan sikit dah. Jom, air nak jalan dah, jom. So, ha? Apa, bro? Kenapa? Jalan sikit, jom. Papa. Encik nak dump truck, Papa. Gabar rasa nak alihkan excavator ni jauh-jauh sikit sebelum dia kena. Papa, Encik nak dump truck. Sebelum dia kena air. Okey, Cem, Papa nak buka, Cem. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai. Cem, Papa nak buka, Cem. Tengok, Cem. Tengok sikit. Dah. Okey. Dah terbuka. Oh, belum. Papa, Encik nak dump truck, Papa. Dalam truk. Cik, bawa buka sini, bawa buka sini. Tarik tu lah. Tarik kan. Buka. Dah masuk lah. Masuk rumah. Masuk. Berbush. Wah. Kita nak buat ombak, boy.